Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hello kepada penonton semua. Anda bersama lagi dalam King's Malaya Channel bersama saya King. So hari ni aku nak bawa satu produk review yang aku dapatkan daripada Shopee, iaitu Electric Scooter untuk kanak-kanak yang aku dapatkan daripada Shopee dengan harga yang korang lihat di paparan RM379. So berbaloi ke tak? Okay, korang tunggu aku review dengan selanjutnya. Jadi, first thing yang korang patut tahu semestinya specification detail tentang electronic scooter ni. So, dalam apa yang aku baca, electronic scooter ni dapat menampung berat di bawah 70 kg. Tapi kalau aku baca lagi, sebenarnya dia sesuai untuk kanak-kanak di bawah 9 tahun ataupun mungkin lebih, selagi mana dia tak lebih daripada 70 kg ataupun recommendation aku bawah 50 kg lah. Sebab dia ada sebab dia, aku akan bagi tahu kenapa tak boleh lebih berat, orang yang lebih berat duduk di atas skuter. So selain daripada berat tadi yang boleh ditampung, bateri capacity yang datang dengan skuter ini adalah 24 volt. Okey, so pengecasan dia yang telah aku cuba ialah dalam tempoh 5 ke 6 jam. So utilization untuk skuter ni, setelah dalam tempoh cas tu korang dapat main skuter tu dalam tempoh sejam ataupun ke 2 jam. So bawah tempoh 2 jam lebih kurang average lah, pukul rata. So selain daripada itu, engine capacity dia pula didatangkan dengan kuasa 120 watt, di mana skuter ni boleh dibawa dengan kelajuan maksimum 20 km/h. So tak terlalu laju untuk kanak-kanak dan tak terlalu slow untuk have fun dekat atas skuter tu. Selain daripada tu, dia menggunakan teknologi belting, di mana dia pakaikan fungsi macam skuter-skuter biasa, cuma dia free maintenance, tak payah minyak, just charge. Dan free maintenance yang lain aku tak sure lagi di masa akan datang. Mungkin just bearing ataupun grease saja yang perlu ditambah baikkan, tapi bukan dalam masa tempoh masa yang terdekat lah. Selain daripada tu, macam yang aku bagi tahu tadi, kenapa dia tak boleh tampung berat yang lebih daripada 70 kg, ataupun aku recommendation aku tak boleh lebih daripada 50 kg lah. So basically boleh saja untuk korang naik sebagai ibu bapa atau parent yang lebih kurang dalam berat average tu, tapi dia akan efek dekat belting tu, di mana dia akan cepat haus. So kalau nak naik boleh lah, tapi kena fikir 2-3 kali sebelum korang naik, sebab nanti bateri tu cepat haus. So korang kena ganti. Jadi tak ada masalah di situ. Kalau haus, korang tukar je lah baru kan. Jadi video Kings berakhir sampai di sini saja. Sekiranya korang rasa video ni sangat bermanfaat, jangan lupa tinggalkan thumbs up dan jangan lupa sharekan video-video aku ni dekat media platform yang lain. Dan terutama yang sedang mencari electronic scooter untuk anak-anak sendiri ataupun untuk anak buah ke, untuk present. Okey, sekiranya anda perlukan sebarang informasi atau nak buat sebarang pertanyaan, jangan lupa tinggalkan di ruangan komen. Aku akan cuba jawab sebaik yang mungkin. Pada masa yang belum support King's Malaya Channel, jangan lupa tinggalkan like untuk video ni dan jangan lupa hit the button subscribe below. Tekan button loceng untuk dapatkan segala maklumat tentang King's Malaya Channel di masa akan datang. Sampai sini saja. Assalamualaikum.